Tosrin Srin ketika dihubungi bernama berkata kesemua masjid dan surau itu ditutup selama 14 hari atau sehingga satu tarikh yang akan diumumkan kelak. Semua masjid dan surau yang tersenarai itu dikategorikan oleh Pejabat Kesihatan Daerah Batu Pahat sebagai berisiko kepada ahli kariah. Beliau berkata terdapat sebanyak 180 masjid dan surau di daerah itu secara keseluruhan. Terdahulu, satu notis berkenaan pemberitahuan penangguhan aktiviti-aktiviti di kesemua masjid dan surau tersebut telah dikeluarkan oleh Pejabat Kadi Daerah Batu Pahat. Batu Pahat kini merupakan zon merah.